Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kami dari Grup Penguin akan membentangkan tajuk Perkembangan Perkim di Malaysia Grup kami terdiri daripada Arisha Indina binti Muhammad Azmanju Tayronisa binti Ahmad Khairul Nurdini Auni binti Zakri dan Ahmad Daniel bin Alias Jadi kami akan mulakan dengan yang pertama iaitu pengenalan mengenai Perkim Nama penuh bagi Perkim ialah Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia dan dalam bahasa Inggeris juga dikenali sebagai Muslim Welfare Organisation Malaysia. Perkim terletak di ibu pejabat Perkim Kebangsaan Tingkat 4 dan 6, Bangunan Perkim, Jalan Sultan Azlan Shah, Jalan Ipoh, 51200 Kuala Lumpur. Nombor yang dapat dihubungi untuk Perkim adalah 603-4042-6224 atau 40412482. Yang seterusnya adalah latar belakang Perkim. Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim telah diasaskan oleh almarhum YTM Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dan didaftarkan pada 19 Ogos 1960. Selepas penubuhannya, Tunku telah dilantik sebagai penasihat sehingga tahun 1971 dan dipilih sebagai presiden sehingga tahun 1989. PERKIM di peringkat negeri dikenali sebagai PERKIM bahagian. Terdapat 13 buah bahagian di seluruh negara kecuali Sabah. Pengurusan PERKIM bahagian diketuai oleh pengerusi PERKIM bahagian yang dilantik dalam mesyuarat agung PERKIM bahagian. Urus setia Perkim Kebangsaan menyalurkan peruntukan untuk pengajian kaki tangan dan juga untuk beberapa aktiviti tertentu di peringkat Perkim bahagian. Perkim juga mempunyai bahagian wanita yang dikenali sebagai wanita Perkim dan kedudukannya adalah setaraf dengan Perkim bahagian-bahagian. Seterusnya adalah lencana dan lambang Perkim lencana dan lambang perkim ialah raja mengandungi kubah dan menara masjid berwarna hijau tua dengan bintang berbucur lima di atas kubah dan menara itu. Kesemuanya terletak dalam lingkungan bulan sabit yang di atasnya tertulis dengan jawi perkataan pertubuhan kebajikan Islam Malaysia dan perkim di bawahnya. Yang seterusnya adalah cogan kata perkim. Cogan kata perkim iaitu Islam itu persaudaraan, menjadi tunggak yang harus sentiasa dihayati dan dipraktikkan di mana perkim hendaknya dijadikan nadi untuk menyatu padukan umat Islam khususnya ahli-ahli dan masyarakat setempat amnya. Terdapat juga badan gabungan perkim yang terdiri daripada Magma Malaysian Chinese Muslim Association, Usia, Pertubuhan Islam Seluruh Sabah, Hikmah dan Darul Fitrah yang berfungsi sebagai menyokong matlamat utama Perkim seperti melaksanakan aktiviti dakwah, menyantuni saudara baru, menganjurkan program kebajikan dan sosial, menjadi saluran komunikasi Perkim dan menggalakkan perpaduan dan keharmonian antara kaum. Seterusnya, objektif Perkim dalam merealisasikan objektif penubuhannya Perkim mempraktikkan penyebaran syiar dakwah Islamiah berdasarkan kerja-kerja kebajikan yang terbukti telah memberi manfaat kepada semua kelompok masyarakat sekaligus dapat meningkatkan imej Islam serta menghapuskan sebarang perasaan keburuk terhadap Islam. Terdapat empat objektif Perkim dari segi dakwah, pendidikan, kebajikan, kerjasama. Daripada segi dakwah, ialah meningkatkan aktiviti dakwah kepada masyarakat Malaysia dan antarabangsa daripada segi pendidikan pula meningkatkan kefahaman Islam melalui pendidikan yang tersusun kebajikan mengusahakan agar kebajikan masyarakat tersusun dan kerjasama meningkatkan kerjasama meningkatkan kerjasama dengan badan-badan kerajaan dan lain-lain badan yang sealiran se Seterusnya, kita sambung pula kepada fungsi dan peranan utama PERKIM. Pertama, membantu saudara baharu atau mu'alaf. PERKIM memberikan bimbingan rohani, sokongan sosial dan juga bantuan asas seperti tempat tinggal dan pendidikan agama kepada mereka yang baru memuluk Islam kedua, menjalani men, menjalankan aktiviti dakwah Islamiah iaitu menyebarkan ajaran Islam dengan cara yang harmoni, bukan sahaja dari bukan sahaja kepada masyarakat bukan Islam tetapi juga memperkukuhkan kefahaman dalam kalangan umat Islam sendiri. Yang ketiga, Perkim juga sangat aktif dalam ke, bidang kebajikan dan sosial. Mereka membantu golongan yang memerlukan uh, sep, memerlukan seperti orang miskin anak yatim, ibu tunggal dan orang kurang upaya. Bantuan yang diberi termasuklah makanan, pendidikan dan rawatan kesihatan. Keempat, PERKIM menyediakan pendidikan dan latihan seperti kursus dan bengkel agama untuk mualaf serta masyarakat umum supaya mereka lebih faham dan mendalami ajaran Islam. Dan akhir sekali, PERKIM juga berperanan dalam menggalakkan perpaduan antara kaum dan agama, mereka menganjurkan dialog antara agama dan aktiviti komuniti bagi memupuk keharmonian dalam masyarakat majmuk, majmuk di Malaysia. Kesimpulannya, Perkin memainkan peranan yang sangat besar dalam pembangunan umat dan perpaduan masyarakat melalui pendekatan dakwah, kebajikan dan perikatan. Yang kelima adalah aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh Perkim. Aktiviti Perkim yang pertama adalah dakwah dan bimbingan mu'alaf. Perkim menyediakan kelas bimbingan mu'alaf yang merangkumi pelbagai aspek asas dalam kehidupan beragama seperti pengenalan kepada akidah, fardu'ain serta kemahiran asas membaca Al-Quran. Perkim juga menganjurkan kursus intensif jangka pendek yang memberi fokus kepada pemahaman mendalam dengan konsep tauhid, ibadah serta nilai-nilai Islam. Ini juga bertujuan untuk memperkukuhkan kefahaman Islam dalam kalangan mualaf. Perkim turut menyediakan kaunseling dengan dan sokongan rohani. Ini amat penting bagi mualaf yang mungkin menghadapi tekanan emosi dan konflik dalaman, terutamanya apabila mereka berhadapan dengan cabaran seperti penolakan keluarga, perubahan gaya hidup dan kekeliruan terhadap ajaran baru. Aktiviti perkem yang kedua adalah kebajikan dan sosial. Kebajikan dan sosial bagi membantu golongan yang memerlukan, terutamanya mu'alaf dan asnaf. Bentuk bantuan utama yang disalurkan oleh perkem ialah bantuan kewangan yang merangkumi keperluan asas seperti makanan, pakaian, sewa rumah dan kos hari hidup. Perkem juga menganjurkan program ziarah sebagai pendekatan mendekati komuniti secara langsung dengan melibatkan kunjungan ke rumah mualaf, orang sakit, warga emas serta golongan miskin untuk memberi sokongan moral dan keperluan asas. Perkem juga terlibat dalam pengagihan zakat serta sumbangan derma kepada golongan yang layak. Inisiatif ini dapat membantu meringankan beban mereka yang memerlukan. Aktiviti Perkem yang ketiga adalah pendidikan dan latihan. Perkem memberi fokus kepada pembangunan ilmu dan kemahiran kelas pengajian agama Islam yang diajarkan oleh Perkem terbuka kepada semua lapisan masyarakat. Kelas ini merangkumi pengajian asas seperti fardu ain, akidah, ibadah dan pembacaan al-Quran yang yang dijalankan oleh tenaga pengajar yang bertauliah. Perkem juga menyediakan latihan kemahiran sebagai satu usaha untuk memperkasakan mualaf agar mereka dapat diberi berdikari dan menjana pendapatan sendiri. Kem motivasi dan bina sasyah turut dianjurkan khususnya untuk golongan belia dan remaja Islam. Program ini juga bertujuan membentuk jati diri, membina keyakinan diri serta menanamkan nilai-nilai murni dalam diri peserta. Aktiviti perkem yang terakhir adalah aktiviti sambutan Hari Kebesaran Islam. Program penting anjuran perkem yang, di, yang bertujuan untuk menyemarakkan semangat keislaman dan mempukukuhkan ukuah dalam kalangan masyarakat khususnya mu'alaf. Sambutan seperti Maulidur Rasul, Ma'al Hijrah, Aidil Fitri dan Aidiladha Adha sering dianjurkan dengan kerjasama komuniti setempat. Perkim juga menganjurkan program Iftar Ramadan dan Kia Mulai sepanjang bulan Ramadan. Program ini memberikan peluang kepada mu'alaf untuk merasai suasana Ramadan yang sebenar serta membiasakan diri dengan amalan-amalan sunat dalam Islam. Yang keenam adalah Cabaran yang dihadapi oleh Perkim Cabaran yang pertama adalah kekangan kewangan dan sumber Perkim adalah sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang bergantung kepada sumbangan awam dan dana luar Perkim memerlukan pembiayaan yang berterusan untuk melaksanakan pelbagai program, dakwah kebajikan dan pembangunan mu'alaf di seluruh negara Perkim juga menghadapi kekurangan tenaga kerja yang terlatih dalam bidang dakwah, kaunseling dan rohani kaunseling dan kebajikan. Ini menyedutkan usaha untuk memberikan bimbingan yang menyeluruh dan konsisten kepada mualaf. Cabaran yang kedua adalah kekur kurangnya kesedaran masyarakat. Kurangnya kesedaran dalam kalangan masyarakat Islam terhadap situasi dan cabaran yang dihadapi oleh mualaf. Kalangan masyarakat masih tidak memahami keperluan khusus mualaf yang baru memeluk Islam, terutamanya dari segi sokongan emosi, bimbingan agama dan integrasi sosial ini dapat menjejaskan proses pembentukan jati diri amalan Islam. Cabaran yang ketiga adalah cabaran teknologi dan media sosial merupakan salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh Perkim kerana dunia yang semakin bergantung kepada teknologi maklumat, media sosial menjadi platform utama untuk menyampaikan maklumat dan menjalankan aktiviti dakwah. Perkim juga perlu menghadapi cabaran dalam membentuk dal dalam membina pasukan media yang berkemahiran tinggi serta memahami trend semasa bagi memastikan strategi, strategi dakwah mereka relevan dan mampu menarik minat kumpulan sasaran yang lebih luas. Jik. Cabaran yang terakhir adalah perundangan dan sensitiviti agama. Sebagai sebuah negara yang berbilang kaum da dalam dan agama, Malaysia mempunyai undang-undang yang ketat berkaitan dengan kebebasan beragama dan penyebaran agama terutamanya kepada penganut agama lain. Oleh itu, Perkim juga perlu menjalankan dakwah yang penuh berhati agar tidak melanggar mana-mana peruntukan undang-undang yang boleh menimbulkan konflik atau salah faham. Dakwah secara terbuka atau kepada golongan bukan Islam contohnya boleh mencetuskan isu sensitiviti antara kaum dan agama sekiranya tidak dilaksanakan secara beretika dan berhemah. Seterusnya, Perkim atau Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia memainkan peranan penting dalam membangunkan masyarakat melalui dua bidang utama, kebajikan sosial dan pendidikan. Dalam aspek kebajikan, Perkim memberikan bantuan kewangan, makanan dan keperluan asas kepada golongan miskin serta mangsa bencana. Mereka juga menyediakan rumah perlindungan untuk anak-anak yatim, warga emas dan ibu tunggal. Madakala dalam bidang pendidikan, Perkim mengadakan kelas agama, bimbingan Al-Quran dan program calik huruf untuk komuniti terpinggir. Mereka turut menganjurkan ceramah dan seminar keislaman bagi menyebabkan kefahaman Islam yang sederhana dan inklusif. Seterusnya, dalam bidang kesihatan pula, Perkim menjalankan kem kesihatan percuma termasuk rawatan perubatan dan pemeriksaan kesihatan. Mereka juga aktif mengadakan program derma darah serta kesedaran penyakit kronik. Perkim juga komited dalam memupuk perpaduan nasional. Mereka menganjurkan dialog antara agama untuk meningkatkan toleransi dan menyokong aktiviti komuniti pelbagai kaum bagi mengukuhkan keharmonian sosial. Secara ringkas, Perkim telah memberikan sumbangan besar dalam kebajikan, pendidikan, kesihatan dan perpaduan masyarakat Malaysia. Walaupun menghadapi cabaran seperti kekangan dana, Perkim tetap relevan dengan misinya oleh itu sokongan berterusan dari masyarakat dan kerajaan amat diperlukan agar perkembangan dapat terus membantu golongan memerlukan dan mempromosikan Islam yang sederhana sekian terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh